Siti Khadijah Halim atau nama lengkapnya Siti Khadijah binti Abdul Halim merupakan seorang pelakon dan model berumur 25 tahun kelahiran Kuala Lumpur pada 27 Mac 1997. Mempunyai 4 orang adik-beradik, beliau berkelulusan diploma dalam jurusan komunikasi media baharu dan keusahawanan kandungan daripada Universiti Teknologi MARA, Lendu, Melaka. Bekas juara Gadis Panca NR 2017 edisi pertama ini mula aktif dalam dunia hiburan sejak tahun 2019. Namanya popular selepas muncul dalam video muzik lagu berjudul Bunga, nyanyian Kugiran Masdo. Selain itu, beliau juga pernah membintangi video muzik lagu penyanyi Amir Hassan yang berjudul Bicaramu. Drama bersiri lakonannya ialah Rumah Siti Khadijah, Dia Yang Kucinta, Bidadari Salju, The Maid, Marry Me Senorita, Isolasi, Dukun Diva, Ash dan Aish, serta Sekali Lagi Cinta Kembali, termasuk telefilm Pengantin Tiga Hari dan Cerai. Penglibatan di layar perak pula menerusi filem Rompak. Antara lain, beliau yang gemar berkongsi foto OOTD dan video tutorial solidkan ini sering disamakan dengan wajah penyanyi Indonesia Bunga Cinta Lestari, termasuk pelakon tempatan Siti Harisah.